Gak ada yang tak lah. Yang tak lah awak bang. Ikut ABC. TBC lah. Kak adik yang tak lah. Yang tak lah awak muka kupi. Kupi tu tu ibu karanga. Kak adik yang tak lah. Yang tak lah awak muka hijau. Ibu kan hijau. Orang lelaki yang heavy. Kak adik yang tak lah. Yang tak lah awak muka ukur. Gudang ukur bukan gudang ngeram. Adik anak tak lah. Anak lah awak perabot. Bak kan eh, bukan konten. Konten lah. Kak adik anak tak lah. Yang tak lah awak empong long. Ayah long merosak mandu hang. Ya pun kan dua apa.